Okey, saya akan pasang ni SSD 240GB ni dekat A407U. So saya akan guna tools yang ni. Saya akan guna tools yang ni dan menggunakan ni screwdriver screw yang ni. Okey. Sebelum tu mestilah terbalikkan laptop kan. Bila terbalikkan laptop, korang kena buang ni. Buka skru ni 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 11. Mana lagi? 12 13. 13 skru ada kena buang. So, layan. So, saya dah buang skru ni, 1, 2, ni semua ni. Saya dah buang kan. Then, korang terbalikkan laptop ni, laptop korang kan. Then, korang kena buka kat sini. Ni. Alamak, tak nampak. Antara warna hitam dengan yang warna grey ni, dia ada satu line ni kan. So, korang buka. So, kalau saya buka guna kad ni. Saya upil dia, faham macam tu. Buka semua. Okay. Nanti saya sambung. Korang buka dulu. Okey, dah selesai cabut benda ni. Cuba tengok ni. Dia dah terangkat dah. Okey, bila korang angkat sikit, cuba tengok dalam. Kamera tengok dalam, bawah lagi kamera. Dia akan ada tiga wire tu kan. So kalau korang dah malas nak angkat, kalau macam saya akan angkat macam ni je. Jangan bagi putus tau wire tu. So, korang masukkan SSD. Sini tengok sebelah ni. SSD dia akan... Sekejap. Tempat SSD dekat sini lah. Ni. Nampak? Kamera nampak? So, nanti korang masukkan. Sekejap. Dah. Okay. Ni saya dah pasang SSD. Inilah kedudukan dia. Korang masukkan dekat slot tu. Ini wire ni korang jangan bagi tercabut tau. Jangan bagi putus. Kalau korang cabut boleh, tapi korang kena pasang balik lah. Ni saya guna penutup yang bawah tu, penutup RAM. Okay. So inilah hasil dia. So saya nak tutup laptop ni. So kalau korang dah pasang korang punya SSD, lepas tu tutup balik macam tadi kan. Macam korang buka tu, then tutup, rapatkan semua. Lepas tu korang screwkan balik macam ni. Tapi jangan silap tau. Korang screw tu pastikan dekat tempat dia. Dekat tempat betul. Kalau tak nanti salah nanti. Okay dah.